wa, oh wa, kau tiba wa, dari milik Arab. So, hi, welcome back to my channel, Ken Vlog. So, tadi kita baru saja lihat short clip, yaitu Tuwa, wa, owa, emiri ara. So, wa itu ialah singkatan kepada Tuwa. Jadi, Tuwa dan Semba ini dalam bahasa Bidayuh sangat penting. Ia akan menunjukkan macam mana kita hormat kepada orang yang lebih tua atau muda di dalam sistem keluarga kita. So, saya akan berkongsi macam mana nak membezakan Tuwa dan Semba dalam bahasa Bidayuh ini. Okey, yang pertama, Tuwa. Tuwa terbahagi kepada dua, iaitu Tuwa dari dengan Tuwa Dayung. Tuwa dari ialah uncle. Tuwa Dayung ialah auntie. So, okey, Tuwa dari ialah sudi, yon, sindok atau samata, iaitu adik kepada ayah atau ibu kita. Adik lelaki lah, adik lelaki. Okey, Tuwa Dayung. Tuwa Dayung ialah adik perempuan kepada ayah atau ibu kita. Okey? Okey. Yang kedua, Semba. Semba. Okey, Semba ialah uncle dan juga auntie. Tapi membezakan mereka ialah, okey, Semba dari, Semba Dayung. Okey, Semba dari ialah abang atau kakak dari kepada ibu atau ayah kita. Semba Dayung ialah kakak kepada ayah atau ibu kita. So, di sana kita boleh membezakan Tuwa dan Semba. So, itu saja dari saya. So, semoga kamu orang faham cara macam mana membezakan Tuwa dan Semba. Okey? Jadi, itu saja perkongsian kita pada kali ini, yaitu macam mana nak membezakan Tuwa dan Semba dalam bahasa Bidayuh. So, saya harap kamu orang terhibur dengan video kali ini dan kita akan jumpa di next video. Terima kasih